Monkey. Jalan kanji boleh? Nova. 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 Okay, pause. Kau kata apa? Octopus. Octopus. Oh. Octopus. Octopus. Kena si tong buka. Eh, jangan ambil dia. Pig. Apa? Apa tu bang? Apa tu bang? Octopus. Eh. Pig. Back. Pig. Pig. Apa tu? Pig. Dalam bahasa Melayu ke? Pig lah. Hei, tak boleh makan tau. Queen bee. Apa? Queen bee. Queen bee. Queen bee. Tahu mana cakap? Queen bee. Queen bee. Yo, dia lembang. Queen bee. Queen bee. Queen bee. Queen bee. Rabbit. Rabbit. Rabbit.